Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Ayumas. Tajuk hari ini adalah moto kasar iaitu bahagian kepala. Di akhir pembelajaran ini diharap murid boleh melakukan pergerakan bahagian kepala iaitu menoleh ke kanan dan ke kiri, mendongak, menunduk, menggeleng dan mengangguk. Subtajuk yang pertama adalah tubuhku sihat. Lihat dengan teliti, ini adalah taman rekreasi. Pernahkah anak-anak murid pergi ke taman rekreasi? Lihat aksi kanak-kanak ini apabila bermain di taman rekreasi. Mereka berjalan, berlari, melompat, memanjat dan mengayuh. Untuk melakukan semua aktiviti ini, kita perlukan tubuh yang sihat. Untuk mendapatkan tubuh yang sihat, anggota badan kita perlu bergerak. Pembelajaran kali ini, kita akan menekankan pergerakan bahagian kepala. Subtajuk yang kedua iaitu tiru aksi saya. Lakukan aktiviti bersama-sama. Langkah pertama, tarik nafas dan hembus nafas. Bernafas dengan lancar dan selesa. Langkah kedua, kenal pasti arah kanan dan kiri. Di manakah arah kanan dan arah kiri kamu? Langkah yang ketiga, menoleh ke kanan dengan kiraan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bagus murid-murid. Mari lihat langkah keempat iaitu menoleh ke kiri. Juga dengan kiraan 8. Sedia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tahniah. Sekarang lihat langkah kelima iaitu menoleh ke kanan dan ke kiri. Masih lagi dengan kiraan 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tahniah sekali lagi. Mari lihat langkah ke-6. Mendongak ke atas dengan kiraan 8. Sedia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Seterusnya langkah ke-7 iaitu menunduk kepala ke bawah dengan kiraan 8. Sedia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bagus. Teruskan bersama cikgu untuk langkah yang ke-8 iaitu menggeleng kepala dengan kiraan 8. Sedia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Wow, anda memang hebat. Dan langkah yang terakhir yang perlu murid ikut iaitu mengangguk dengan kiraan 8. Sedia? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid yang telah berjaya mengikut aksi tersebut. Seterusnya adalah aktiviti pengukuhan untuk murid-murid di rumah. Peralatan yang diperlukan untuk aktiviti ini adalah pertama, alatan yang menghasilkan bunyi dan kain penutup mata. Lihat video ini dan perhatikan cara bermain dengan betul. Permainan ini perlu dimainkan sekurang-kurangnya bersama 2 orang pemain. Salah seorang pemain perlu menutup mata, manakala seorang lagi pemain memegang alat yang berbunyi untuk mengarahkan bunyi itu di mana. Pemain yang menutup mata perlu meneka di mana arah bunyi itu terhasil dengan menoleh, menggerakkan kepala mengikut arah bunyi tersebut. Permainan ini sangat baik iaitu merangsang kemahiran motor kasar untuk bahagian kepala.
kepentingan dalam menggunakan kemahiran motor kasar bahagian kepala kita dapat lihat dalam kehidupan seharian apabila kita mahu melintas jalan raya. Kita menggunakan kemahiran motor kasar bahagian kepala untuk memastikan kita melintas jalan dengan selamat. Pembelajaran pada kali ini telah pun tamat. Teruskan menonton. Sesungguhnya orang-orang yang lebih dibenci Allah ialah mereka yang bermusuhan dengan orang lain. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa subscribe dan tekan butang lojeng untuk mendapatkan video-video yang terkini. Terima kasih.